Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagaimana mungkin telah mengetahui tentang produk APEL yang diketengahkan oleh MQA. APEL bermaksud Accreditation of Prior Experiential Learning, yang mana pengalaman kerja, pengalaman kerjaya, pengalaman hidup yang kita lalui boleh kita gunakan untuk dinilai dan kemudiannya membawa pada penganugerahan kelayakan akademik. Sepanjang hampir 13 tahun, MQA memperkenalkan APEL. Bermula dengan APEL A untuk akses, kemudiannya APEL C untuk perindah kredit, begitu juga APEL Q yang baru-baru ini untuk maksud penganugerahan kelayakan. Sudah tentu pada ketika ini, graduan yang melalui penilaian APEL ini telah ramai berada di pasaran kerja. Satu soalan penting yang selalu kami terima adalah, adakah mereka ini boleh dilantik sebagai pensyarah untuk mengajar di universiti ataupun di institusi pengajian tinggi? Jawapannya mudah, iaitu ya, boleh. Kerana apabila mereka bergraduat untuk satu kelayakan, ia tidak membezakan sama ada dia adalah graduan APEL atau graduan melalui Open and Distance Learning atau graduan melalui kaedah konvensional. Kerana di akhirnya, mereka adalah setara. Disebabkan itu bahawa mereka mendapat penganugerahan. Justru itu, berdasarkan penganugerahan yang ada, mereka memang boleh dilantik sebagai pensyarah mahupun tenaga pengajar di institusi pengajian tinggi. Dan bagi membantu IPT ataupun institusi pengajian tinggi membuat keputusan tentang saringan-saringan yang mereka akan lakukan ke atas graduan-graduan yang melalui laluan APEL ini, MQA telah menerbitkan advisory note nombor 7 pada tahun 2021, iaitu pada bulan Disember, untuk rujukan semua pihak. Sebagai contoh, saya yang merupakan seorang graduan sarjana muda yang telah melalui laluan APEL, saya boleh menjadi pensyarah untuk mengajar peringkat diploma. Dan bagaimana pula dengan peringkat sarjana muda, iaitu yang setara dengan graduasi saya? Ya, saya boleh untuk menjadi pensyarah untuk peringkat sarjana muda tertakluk kepada saringan di peringkat institusi, begitu juga sekurang-kurangnya 3 tahun pengalaman selepas bergraduasi. So, itu antara syarat-syarat, contoh syarat yang secara umum dikenakan. Tetapi di peringkat institusi, mereka perlu membuat saringan berdasarkan kesesuaian bidang pengajian, begitu juga tahap pengajian yang ditawarkan. Itu adalah sebahagian daripada perkara yang MQA laksanakan bagi memudah cara dan juga menyemarakkan laluan APEL ini dari segi potensi kerjaya termasuk menjadi pensyarah. Sekian, terima kasih.